عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Ustaz Hakim, betul ke Ustaz Hakim ni penipu, pembohong, solap duit sedekah ke? Jom kita dengar video daripada Kak Ian. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang semua sedia maklum, suatu waktu dahulu, ya, saya pernah berkhidmat kepada Nur Al-Mustafa di bawah kelolaan Hasnul Hakim. Saya membantu mereka mencari dana untuk kerja-kerja dakwah. Selepas saya mengundurkan diri pada tahun lepas, pelbagai fitnah yang saya dengar mengenai diri saya dan antaranya dikatakan telah melesapkan sebahagian besar daripada dana yang saya sendiri usahakan. Pertama kali saya dengar, saya telah membuat laporan polis. Saya dengar lagi kali kedua, juga saya membuat laporan polis dan kini saya dengar lagi. Jadi hari ini saya mengambil kesempatan untuk menunjukkan segala bukti-bukti yang masih saya simpan, ya, antaranya, ya. Kalau dilihat di sini, RM50,000 yang dimasukkan ke akaun Darul Ulum Al-Mustafa. RM100,000 juga dimasukkan kepada Darul Ulum Al-Mustafa. RM40,000 dimasukkan ke akaun Hasnul Hakim sendiri. RM10,000 akaun Hasnul Hakim sendiri. Cash 7K USD, RM25,000. Dua kali, RM25,000. Ya. Yeah. 7K USD, RM25,000. RM25,000 cash. Saya ada bukti semua. Okey. Seterusnya, RM3,000 juga akaun Hasnul Hakim. RM10,000 juga akaun Hasnul Hakim. RM35,000 juga akaun Hasnul Hakim. RM5,000 juga akaun Hasnul Hakim. RM20,000 juga akaun Hasnul Hakim. RM25,000 juga akaun Hasnul Hakim. RM2,000 akaun Hasnul Hakim. RM1,500 akaun Hasnul Hakim. Dan ada juga di sini, saya selitkan sekali. Salah seorang daripada jemaah menghadiahkan gulba kepada Maulana Umar Amin yang mana saya telah diminta untuk cashkannya, ada di sini RM13,600 dan saya masuk pula, ya, first and last, saya transfer RM13,800, ya. Jadi banyak lagi bukti-bukti lain yang saya kumpulkan. Jadi hari ini saya minta, ya, kepada Hasnul Hakim untuk memberi penjelasan secara detail ke mana wang yang telah, ya, disampaikan terus kepada beliau, semuanya dimasukkan terus kepada beliau sama ada akaun Darul Ulum Al-Mustafa ataupun akaun beliau sendiri, ya. Tolong spesifikkan ke mana ianya digunakan, ya. Saya tahu halal haram, anda boleh tipu manusia tetapi anda tidak boleh tipu Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada apa? Hasnul Hakim, kemukakan bukti anda bahasanya duit yang orang sedekah kepada madrasah anda, anda tidak solat. Kemukakan bukti. Sekian. Hidup. Sup-sup. Siu.